Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahdihi Wahtada bihadihi Wa astanna sunnati layumiddin Amma ba'd Alhamdulillah Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla kerana dengan limpah kurnia Allah kita dapat lagi meneruskan perjuangan di atas muka bumi ini iaitulah perjuangan mencari keredaan Allah Azza wa Jalla ada pun mencari keredaan manusia fa'innaha ghayatun la tudrak suatu perkara yang sukar untuk kita nak dapat semua nak suruh manusia suka berlaku kepada kita sukar Maka timbullah dua kumpulan, ada orang suka, ada orang tak suka. Mencari keridaan Allah Azza wa Jalla adalah suatu penat, perkara yang misti, yang wajib kita kena buat. Karena itulah perjalanan hakiki kita ke alam abadi dan kita akan menuju ke syurga insya-Allah. Sambungan pelajaran kita ataupun tadabbur ringkas kita dalam surah Al-Baqarah bermula daripada ayat 180 A'udzu billahi as-sami'il al 'alim minash shaitonir rajim Kutiba 'alaykum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'ruf حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فانما اثمه على الذين يبدلونه ان الله سميع عليم فمن خاف من موس جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه إن الله غفور Ayat yang kita baca ini tiga ayat yang menceritakan kita tentang undang-undang al wasiyah. Al wasiyah itu ataupun disebut dengan nama wasiat. Apa dia wasiat? para jemaah kita kena tanda apa itu al-wasiyah sebelum daripada ayat ini cuba kita undur ke belakang dua ayat iaitu ayat 178 Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatla Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kamu menjalankan hukuman kesas. Menjalankan hukuman kesas. Ini semua perkara yang berlaku manusia ni hidup dia nya mati dengan nak mati. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah menceritakan kepada kita tentang pembunuhan bila kena kena bunuh mana orang itu akan mati betul tak bila dia nak mati maka diperintahkan kepada dia supaya menulis wasiat jadi ayat kita ni Allah SWT kata kutiba alaikum iza hadara hadakumul maut kamu diwajibkan apabila seorang dari kamu hampir mati hampir mati nak mati dah lah tu tak kira lah nak mati ni dengan sebab apa sebab dia kena kisah dia bunuh orang maka kerajaan telah mengesahkan jenayah yang dilakukan itu memang dia buat sungguh dengan sengaja maka undang-undang syariat orang itu boleh dibalas bunuh kita dah huraikan dalam siri yang lepas kalau dia buat tu tak sengaja tersalah maka tidak ada hak untuk kita balas bunuh dia cuma dia kena bayar diat pampasan ataupun dengan sebab lain eh kita nak mati ni banyak sebab ada orang itu masya Allah tabarakallah ha? nak mati hospital kata awak ni sakit berat ni cancer tahap empat nak mati ke tidak nak mati dah tu ataupun kita rasa macam-macam dah tidur kadang-kadang berhenti dah nyawa kita ada ada orang ni kalau tidur terpaksa kena guna mesin untuk bantu pernapasan pasal dia punya gerakkan jantung dia berhenti tengah tidur ataupun tak usah kata lah senangnya tua dah kita ni ayah kita umur 60 mati mak kita 60 mati jadi kita pun dekat dah 50 lebih dah boleh tulis wasiat ataupun kita sendiri membuat persiapan kita rasa kita nak mati sebab kawan-kawan kita mati belakang ramah dah mati eh? ramai di kalangan kita yang sebaya kita mati jadi kita buat tulis wasiat artinya wasiat itu peringkat awalnya diwajibkan apabila seorang kamu hampir nak mati dia kena tulis kena tulis apa? Iltaraka khairanil wasiyatu lil walidain wal aqrabin bil ma'ruf Jika ia meninggalkan harta kalau orang ni nak mati tapi tak ada apa-apa dia ni, tak ada harta. Nak tulis apa? Oh siap. tak payah tulis. Tapi kalau dia tinggal benda yang harta yang banyak ataupun ada harta yang munasabah, dia kita kena tengok kategori manusia. Tengok kategori manusia. Ada orang yang harta dia banyak. Mana kalau bagi pusaka pun anak dia kaya lagi anak-anak timur pesakor ni banyak dah boleh maka eloklah dia tulis wasiat tapi kalau dia, dia ni wasiat anak dia pula masya Allah tabarakallah ramai harta hak dia ada sikit kata di para ulama tak usah duk wasiat lah pakai wikan anak-anak lah senang ha, nanya ke nanya ke budak-budak ya bila dia meninggalkan harta hendaklah ia Intara ka khairanil wasiyatu hendaklah dia membuat wasiat untuk ibu bapa dan kaum kerabat dengan cara yang baik. Menurut peraturan agama hakkan alal sebagai suatu kewajipan ke atas orang-orang yang bertakwa. Suatu kewajipan kepada siapa? Kepada orang-orang yang bertakwa. Baiklah para jemaah sekalian, yang pertama sekali tanda Definisi ataupun takrif wasiat. Kalau orang kata wasiat tu apa wasiat? Dalam bahasa istilah fiqh dipanggil tabarru' bihaqqin mudafun lima ba'dal maut. Wasiat ini ialah suatu anugerah pemberian kepada orang setelah kita mati. Contoh begini. Seorang ni ada duit nama Muhammad lah kita kata Haji Muhammad ni ada duit dia tengok jiran sebelah rumah dia tu miskin sangat ha, dia kata kalau aku mati ambil lah duit 10 ribu daripada simpanan aku ni beri kepada jiran kita ni yang miskin itu nama dia wasiat wasiat ni benda yang berlaku selepas mati perkara yang berlaku setelah kematian nah, jadi bau jadi wasiat baik kalau dia kata awak ni miskin ni eh? miskin anak berapa orang tak ramai baru 15 Allahu akbar 15 anak waktu nak tidur malam susu daripada muka pintu siapa ke hujung tengah rumah susu apa susu bantal anak dia nombor 1 nombor 2 3 15 atau kecuali dia pisah lah laki-laki sebelah perempuan sebelah tak boleh duduk sekali oh dia kata oleh kerana awak ni miskin saya bagi hadiah bagi duit selalu 10 ribu itu nama dia hibah anugerah pemberian sekarang wasiat ni bila terjadi pelajar semua perhati wasiat ni bila jadi bila dia kata aku bila aku mati mau ambil baru jadi wasiat maknanya wasiat itu berlaku selepas mati dan apa beza wasiat dengan hebah jawabnya ada beza hebah ni kalau kita bagi pada orang tak boleh ambil kelip tapi wasiat kalau kita bagi pada orang kita tengok-tengok hei tak apa-apa baik dia ni rupanya kita wasiat banyak dah ke dia ni lepas mati tengok-tengok dia masya Allah tabarakallah miskin tapi tak kena masjid tak pergi masjid, tak pergi surau, tempat orang kuliah tak ada. duk mai orang panggil gulu kilah, kau rusuk. duk main tempat orang pelagu ayah apa ada tempat. Yang penting maka kita kata tem orang ni tak ayah. Kita bagi tahu semula kepada anak kita wasiat abah tadi dibatalkan. Boleh. Mana wasiat? Boleh taik kelik hibah lah hibah jangan mari jangan ambil balik nabi larang nabi kata al-aidu min hibatihi orang yang tarik balik pemberian dia kal kalbi nabi buat bandingannya cukup jijik seperti anjing yang dia apa ni muntah dia jilat balik Eh, hey. tak usah kata jilat anjing kita ni kalau kita muntah nak jilat balik Eh, hey. air liur kita ludah tak boleh jilat dah ni muntah maknanya banding yang berat Nabi kita SAW buat kepada orang yang tarik balik pemberian dia kalau kita beri pada orang Allah Ta'ala tak sedut memikir banyak jadi jamaah kena tengok ayat Quran ini tulis itu tanda dia ayat Quran ini ia itulah di permulaan awal permulaan Islam permulaan Islam dulu Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada orang yang nak mati dia kata apa dia kena tulis wasiat kepada ibu bapa dia dan al-akrabid kepada kaum kerabat, kena tulis wasiat harta aku ni, mak, ayah adik-beradik, orang-orang yang paling dekat tetapi tulis itu ayat ini menurut majoriti ulama' tafsir ramailah ulama-ulamanya diriwayatkan daripada Ibnu Umar, Abu Musa Al-Asy'ari, Sa'id bin Musayyib, Hasan Basri, Mujahid dan imam-imam kita ni mengatakan bahawa ayat ini telah dimansuhkan hukumnya. Ayat ada dibaca tapi hukumnya dimansuhkan dengan apa? Dengan ayatul wasiyah, dengan ayat pusaka. Bila mari ayat Yawasiikumullah fi auladikum liz-zakari mislu hazzil unsayid Allah SWT telah berwasiat kepada kamu tentang kedudukan anak-anak kamu. Mu jangan bimbang. Mu nak mati ke, kamu tak nak mati ke, kamu sayang harta ke tak sayang ke harta ke? Ataupun kamu mati mengejut ke, Otomatik ke? Nasallullah s.a.w kita minta selamat. Ramai hari ini orang mati otomatik sudah minum dengan anak-anak bismillah tawakal tu Allah tu naik kereta keluar rumah pom, mari kereta mari lori atau benda langgar dia mati inna lillahu wa inna tak ada sampai 10 minit berlaku ke tidak berlaku kan jadi kamu jangan bimbang untuk anak kamu untuk ibu ayah kamu untuk isteri-isteri kamu sudah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam ayatul mawaris di dalam ayat pusaka tanda situ jadi ayat yang wajib kita wasiat kepada ibu bapa tadi dengan akrab ini telah dimansuhkan menurut majoriti ulama mengatakan ayat ini telah dimansuhkan ayat ini telah dimansuhkan dengan ayat mana dengan ayat pusaka dengan ayat pusaka jadi kita kata alhamdulillah sudah ada begitu tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Umamah Al-Bahili Abu Umar Al-Bahili kata apa? Dalam hadis Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi khutbatihi 'am hajjatil wada. Aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam khutbahnya pada tahun hajjatul wada. Tahun Nabi kita mengerjakan haji yang terakhir. Tanda hadis ni, Inna Allah tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala dia ataqul ladhi haqqin haqqahu telah memberikan kepada setiap orang yang berhak daripada harta kamu itu bahagian dia. Mu sayang siapa dalam hidup ni? Daripada atas kita sayang kepada mak kita, ayah kita, maka Allah Taala telah sebi, telah beri daripada mak dia. Mak kita ada bahagian dalam harta pusaka kita, ayah kita ada bahagian. Kamu sayang siapa lagi? Isteri, isteri suami suami sudah ada dah walakum nisfu ma taraka azwajukum bagi kamu Bahagian setengah daripada harta yang ditinggalkan oleh isteri kamu kalau dia tak ada anak walakumur rubu bagi kamu satu per empat kalau isteri ada anak isteri pula dapat satu per empat kalau tak ada anak dapat satu per lapan kalau ada anak anak-anak kamu jangan bimbang Yusikumullahu fi awlarikum Lizzakari mislu hazil unsayain Bagi laki-laki Allah Ta'ala telah berwasiat Berpesan kepada kamu Tentang anak-anak Sekarang ini Mua ayah Boleh pejam mata ke tidak? Tak payah duduk mikir Eh aku ni Eh hey, Nama anak tak tukar lagi tanah tu Kereta ni tak boleh lagi anak Harta-harta kebut-kebut Tak usah bimbang Yusikumullahu Allah Ta'ala telah berpesan kepada kamu anak-anak kamu ada bahagian jadi orang yang tak gugur daripada bak ni anak, isteri, mak ayah sudah ada bahagiannya masing-masing kita kata Alhamdulillah Allah SWT telah menetapkan menetapkan hak pusaka itu jadi ayat tentang uh, wasiat wajib kepada bapa ini telah dimansuhkan hukumnya tetapi wasiat itu berjalan wasiat itu berjalan kata di sebagian ulama zahaba ila anna al ayat ghair mansukh oh. ada juga ulama kata ayat ini tidak dimansuh tetapi dia hanya terhad terhad kepada siapa kepada keluarga-keluarga yang tidak dapat pusaka terhad kepada siapa kepada keluarga yang tak dapat pusaka contohnya adik-beradik kita adik-beradik kita ni boleh pusaka dia betul tak kalau kita mati adik-beradik boleh pusaka tiba-tiba bila kita wasiat pada dia ni tak tak tahu ya wasiat sebab dia penerima pusaka dengan cerita para ulama detail ada yang mengatakan tengah duduk main sakit ngak ngak gini eh hey, alhamdulillah tiba-tiba isteri yang pak cik sakit tadi bersalin boleh anak bila boleh anak maka anak kita menghalang pak saudara dia tadi adik beradik kita daripada harta pusaka maka ketika itu wasiat tu pergi situ Ha ini diantara di antara lepas balik kita baca tafsir ayat dulu kemudian kita bagi kepada harta pusaka daripada dari setakat manakah boleh wasiat setakat manakah wasiat itu boleh dibuat ha, tanda wasiat dibenarkan dilakukan setakat mana an di bin abi waqas radhiyallahu anhu qal saat ni orang Mekah dia berhijrah ke Madinah Kamuna sapa di Mekah tasakaitu bi Makkah tasqwa shadidah Dia kata aku sapa di Mekah sakit sangat sakit sangat Faja'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yauduni Nabi sallallahu alaihi wasallam mari ziarah aku Ha tengok ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah sahabat dia sakit Sa'ad bin Abi Waqqas Faqultu dia bertanya, "Ya Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, inni atruku malan." Rasulullah, saya ni banyak harta. Walam atruk illa ibnatan wahida. Saya hanya ada anak perempuan seorang je. Seorang anak perempuan. Kalau ambil harta anak perempuan tu nyanyo ke dia banyak doa. Fa'us fa'usi bisulusai mali, boleh ke tidak saya nak wasiat dua per tiga harta saya satu per tiga wikana, dua per tiga wasiat Nabi kata tak boleh Nabi kata apa? tak boleh baik kultu fa'usi bin nisfi saya wasiat setengah lah Rasulullah setengah lagi itu saya beri kepada beri kepada siapa? anak saya Nabi kata tak boleh tak boleh lagi kulutu fa'usi bis sulus saya wasiat satu per tiga aku saya tinggal lagi dua per tiga untuk anak saya kala kata Nabi SAW as-sulusu was kasir satu per tiga pun banyak lagi tapi boleh nah, jadi daripada hadis ini para ulama telah mengambil istimbak bahawa boleh kita tinggal wasiat hanya setakat satu per tiga sahaja tanda itu wasiat boleh berapa? satu per tiga daripada harta dia manakala harta dia ada tiga juta dia wasiat juta untuk pondok kita ni boleh dua juta lagi bagi pesaka isteri dia dengan anak-anak dia Nabi kata apa? dengar ni dengar ni ayah-ayah ibu-ibu ni innaka antaraka tatruka warasataka agniya kalau kamu tinggal pewaris-pewaris kamu dalam keadaan kaya khairum min tatantu alatan yatakaffafuna nas lebih baik daripada membiar mereka mu tinggal mereka ini miskin duk minta dengan orang ayah kaya sedekah habis hari tu patut anak-anak pula duk minta tunggu tangga masjid duk tunggu setiap sebah eh awak ni anak orang kaya ke dulu kenapa duk minta sedekah ni tak ada dah harta-harta dia yang bagi, nye bagi, nye bagi, nye bagi, nye bagi, nye bagi habis ha. Jadi Nabi kata sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu menyusahkan keluarga kita, baiklah kita ambil eh uh, kita tinggalkan anak-anak kita dalam keadaan baik. Nabi kata pun innaka lan tunfiqa nafaqatan. Kamu ni tidak memberi satu nafkah illa ujirta alaiha kecuali kamu diberi pahala dengan apa yang nafkah kita beri, hatta luqmata tarfa'uha ila fi imratik, sehinggalah suapan yang kita beri kepada isteri kita. Suami jangan ada oh aku cari harta lam letih. Buat-buat musdak makan ni. Lah. Isteri kita makan, anak-anak kita makan, semuanya boleh pahala kepada kita. Jangan duk nyadi, jangan duduk bakhil, jangan duk bakhil. Maka para jemaah sekalian, kita kena ingat bila orang ni seorang manusia ini kita ni ada harta maka elok sangatlah kita tinggalkan wasiat kita tinggalkan wasiat tengok dalam hadis hadis saat tadi diruayakan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim dalam hadis lain Nabi kata apa an amdillahi ibni Umar radhiyallahu anhu ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma haqqum ri'im muslimin dengar ini. ma haqqum ri'im muslim di antara menjadi kewajipan seorang muslim itu lahu syai'an yusifih dia ada benda yang nak nak wasiat dia ada benda yang nak wasiat ya bi illa wa wasiyatu maktubatun indahu dia tidur hendaklah biar ada wasiat dekat kepala dia jadi wasiat ni ada beberapa bahagian tanda tuan-tuan wasiat ada beberapa bahagian ada beberapa perkara yang pertama dia panggil wasiat selepas daripada ni lah lepas daripada hukum wasiat wajib pada ibu bapa ni sudah tamat yang pertama wasiat wajib. Wajib kita berwasiat bila apabila kita ada ada hak orang dengan kita. Contohnya kita ada hutang dengan orang. Tak ada orang tahu. Kita berhutang dengan kawan kita, tak ada orang tahu, maka kita kena tulis wasiat sesungguhnya. Saya Muhammad bin Abu Bakar berhutang dengan siapa dia Abu Bakar bin Abdullah sebanyak 50 ribu ringgit tulis berhutang pada bila tak ada sekian belum bayar walaupun satu sen lagi tulis Adik nah, kita tulis wasiat ataupun ada orang mari simpan harta dia dekat kita ada setengah setengah tempat ni terutama sekali pendatang-pendatang ni Contohnya orang yang mari negeri kita, dia tak ada IC, tak ada kad kenalan atau ada kad kenalan tapi dia nak beli tanah tak boleh. Kan? Ha. Dia beli tanah atas nama kita. Dia beli kereta atas nama kita contohnya, maka wajib tulis wasiat bahawanya tanah ni lot nombor sekian. Duduk di tempat sekian. Tanah getah ke tanah kelapa sawit ke tanah tanah bendang ke, nak tulis adalah adalah kepunyaan orang ni fulan bin fulan saya hanya pemegang amanah penama saja tapi harta ni wajib kena tulis. Oh, kalau tidak anak tengok oh luah molek ke bapak kita nyepakat bagi pusaka dia sedangkan harta itu hak siapa? hak orang lain. Ingat tak eh? wasiat ini wajib ditulis bila apabila dia terlibat dengan harta orang lain. Yang kedua iaitu sunat. Wasiat yang yang sunat bila ke wasiat yang sunat ini kalau lah kita ni ada harta banyak hartanya banyak tetapi waris pula tak apa, -apa ramah ataupun anak-anak kita pun masya Allah tabarakallah sihat wal afiat kaya raya dah anak dia sendiri tu kaya dah ada engineer, ada pilot, ada doktor contohnya maka sunatlah ayah dia ni ambil semula harta dia untuk dibekalkan ke dalam kubur maka dia tulis wasiat satu per tiga daripada harta ayah ni yang ber, bernilai tiga juta ringgit satu per tiga daripadanya saya wasiat kepada wakaf di pondok sungai durian Ah ha, tulis yang lagi pondok lain mau pergi sini ada ha, kita kena kepehok kita lah pondok lain besar cuma kita kan wasiat untuk pondok bila ayah dia mati anak dia mari ustaz ni sejuta duit buatlah apa dia bangun asrama pelajar ke nak baiki masjid ke nak buat wallah nah, ini dipanggil wasiat yang sunat kita buat apabila kita ada ataupun ataupun keluarga kita keluarga kita yang miskin pada itulah ada setengah ulama kata antara khadiyatul lil apa ni ayat tadi In taraka khairanil wasiyatul lil wal aqrabin ini tidak dimansuh tetapi bagi keluarga kita yang tak boleh bersaka. Lebih baik kita wasiat kepada keluarga dia. Mana dia ada anak? Dia ada adik beradik. Adik beradik dia ni miskin. Dia panggil miskin tegar. Maka baik kita tulis wasiat. Kalau abah mati, mu ambil lah 50 ribu ke 100 ribu gi bui ke pak saudara mu yang miskin, beki rumah dia hak sengit nak terbalik dah tu. Ini semua ni. Yang ketiga dia panggil al-hurmatu iaitu lah haram. Ayah dia kata apa? Kalau aku mati kamu binalah satu bangunan untuk orang buat maksiat situ. Oi, tak boleh. Ya ha, untuk anda buat tak boleh situ. Jadi ini di antara ada juga wasiat yang dikira makruh bila apabila wasiat itu diberi kepada orang-orang yang Uh, dia dia tak tak banyak harta tapi dia berwasiat pula. Ha ya kata ulama makruh lebih baik kamu tinggalkan apa dia? Anak-anak dia yang lebih senang daripada kita duduk sibuk-sibuk nak berwasiat sedangkan anak kita miskin. Anak-anak kita susah, dia berwasiatkan orang lain buat apa? Ah ha, jelahlah kepada kita, ini masalah wasiat. Baiklah kita bagi kepada ayat yang seterusnya. فَمَنْ بَدَّلَهُ بَعْدَ مَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ Kemudian, sesiapa yang mengubah mana-mana wasiat, sesudah ia mendengarnya, maka sesungguhnya dosanya hanya ditanggung oleh orang-orang yang mengubahnya, Sesungguhnya Allah amat mendengar lagi amat mengetahui. Ha ingat baik eh hey, anak-anak. Wahai pemegang wasiat. Siapa dia tukar wasiat? Ayah dia pergi orang lain, dia pergi tukar hak lain. Ini berlaku hari ini Ingat baik-baik ni. Sudah ada berlaku waktu ayah dia hidup dulu dia wasiat. Ha tanah ni bagi ke masjidlah kalau tiba-tiba bila mari zaman anak oh mengamuk nak pergi mahkamah nak bertetak pun ada tak ada ayah tak tulis apa-apa pun sedangkan ayah dia ikhrar di hadapan ahli terkuasa kuasa masjid dia nak bagi tanah ni kepada masjid tapi anak dia engkar anak dia sebab apa kesalahan dia sebab tak tulis tadi tak tulis eh kita orang kampung ni masya Allah ikhlas hati dia ikhlas ke tidak ikhlas hmm, tak apa tulis apa-apa tu saya tahu Ha, sedap ayat. Tuhan tahu, anak awak tak tahu masalahnya. Masalah anak dia tak tahu. Ha, sepat eloknya bila dia Nabi sebut dalam hadis tadi, wasiatu maktubatun indahu. Wasiat dia biar tertulis duduk bawah bantal dia. Kalau salahnya mati malam ni sedap esok ayuh mati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ambil buka ambil bantal dia tengok. Masya-Allah tabarakallah. 10 ribu pada orang ni 5 ribu pada orang ni 500 sini ada wasiat Jadi Kalau wasiat mulut ni payah sikit nah, Sekarang ni tuan-tuan Sudah ada syarikat-syarikat Yang menguruskan wasiat Banyaklah nama-nama syarikat kita nak sebut pun tak ingat Kan Macam Amanah Raya Macam uh, Apa lagi itu Nama syarikat banyak Kalau kita rasa payah kat kita pergi ke demoni Eh tuan Ni anak saya banyak ni Ni anak saya banyak ni saya nak wasiat banyak ni dia pun tengok ah okey wasiat pak cik ni cukup sebab belum belum cukup lagi 1/3 boleh baik andai kata dalam hadis yang kita baca tadi nabi kata apa fa inna allaha qad aata kulli haqqin haqqahu fala wasiyata lil waris Allah Taala telah beri kepada setiap orang yang berhak tu hak dia maka tak boleh lagi berwasiat kepada waris jadi kata di para ulama kalau orang ni wasiat juga kepada waris sah ke tak sah sah ke tidak jadi para ulama katakan wasiat itu boleh tetapi perlu kepada kelulusan daripada waris contohnya dia wasiat kepada siapa adik beradik dia lah pak saudara dia ni miskin sangat ataupun wasiat dia tu lebih daripada satu per tiga dia wasiat ke adik-adik dia dia wasiat kepada masjid dia wasiat ke pondok rumah anak yatim kira-kira Masya Allah tabarakallah harta dia ada berapa tadi 300 ribu wasiat dia sudah lebih daripada 100 ribu lebih satu per tiga sah ke tak sah kata di para ulama boleh tapi dengan syarat siapa dia anak-anak dia waris-waris dia luluskan oh, tak apalah dah itu hasrat ayah kita lepas boleh tapi anak dia kata no saya miskin sakit nak beli ubat nak beli tu nak beli ni saya tak luluskan ha, berhenti setakat satu per tiga sahaja ha, berhenti setakat mana setakat satu per tiga sahaja tak boleh lebih daripada itu jadi kena ingatlah para, para, jemaah sekalian muslimin dan juga muslimat kita kena ingat wasiat ini Allah SWT sebut mim ba'di wasiyatin usuna biha audain dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut wasiat sebelum daripada hutang kenapa? tengok dia kita dalam dalam Quran min ba'di wasiatin tusu nabiha audain selepas daripada wasiat yang kamu berwasiat dengan dia ataupun hutang sedangkan dalam susunan harta ni tanda sini tengok bila orang mati susunan harta dia macam mana yang pertama sekali kita boleh ambil daripada harta dia belanja untuk menge mengebumikan dia kain kapan dia upah orang gali kubur upah orang usuh kalau rumah dia jauh dengan kubur kena sewa kereta sewa boleh ada pun orang semaya ada pun orang semaya tak payah lagi dia duduk dia dia apa ni dia upah orang ni kita ni masalah hari ni eh bila ada orang mati sibuk anak-anak baru ni ada satu kematian mayasa mayak doa atas masjid orang di mayasa keluarga si mati sibuk duduk angkat nasi di tangga masjid kata ya subhanallah siapa lapar ni orang di semayan naik di solat sekali dengan orang semayan Lepas ni sudah mayat kita sibuk dengan nak semaya jenazah pula. Dia duk sibuk nak bagi nasi tangga semaya asa pun tidak. Orang lain duk semaya asa. Ini ini dia panggil semua ni, dia panggil rutin benda-benda adat budaya yang perlu diperbetulkan. Orang yang lagi semaya-mayat bukan sibuk nak makan, orang yang nak begitu tu doa pada si mati. Baik. Kemudian selesai daripada muknatut uh, tajhis kita kena semak dia punya hutang dulu hutang dia ada ada ambil duit bayar hutang dulu bayar hutang dulu bayar hutang dulu habis hutang barulah tengok pada wasiat berapa lagi tinggal harta dia lepas bayar-bayar hutang tinggal lagi 60 ribu ringgit contohnya ha, bolehlah tengok wasiat dia wasiat dia banyak mana ada satu per tiga ambil 20 ribu bagi wasiat habis selesai wasiat tinggal berapa lagi 40 ribu ringgit itu jelah yang dibahagikan di antara warasah di antara orang-orang yang berhak menerima pusaka isteri dia anak-anak dia bagi banyak tu susunan tapi dalam ayat Quran Tuhan sebut mim ba'di wasiyatin selepas daripada wasiat kenapa Allah Taala sebut wasiat sebelum hutang jawab di para ulama sebab hutang ada tuan eh mari anak tua-tua hutang tak ha, ah, saudara ayah awak tu ada hutang dengan saya ni tanda surat dia buta lima ribu dia buta sepuluh ribu ada hutang tapi wasiat kita nak pergi minta apa dengan anak dia sengih-sengih mari ayah ada wasiat dengan saya hmm, anak dia kata ayah mari minta teh. Nah, nah. maka Allah SWT peringatkan supaya wasiat itu diutamakan peringatkan supaya wasiat itu diutamakan sebab apa? sebab wasiat ni macam tak ada power tak kuat maka power dia Allah SWT faham? tengok ayat yang seterusnya فمن خاف من موس فمن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم tetapi sesiapa yang mengetahui bahawa orang yang berwasiat itu tidak adil ah. kita dengar sendiri ayah dia bagi gini wasiat tiba-tiba orang ini tak adil lari atau melakukan dosa dalam wasiatnya wasiat tak betul lah tu eh? wasiat yang tak betul maka kita nak kata apa lalu ia mendamaikan antara mereka waris-waris dengan membetulkan wasiat itu menurut aturan agama Hei, anak dia kata ni orang tak tahannya tuan-tuan tanda sini yang tak tahannya ayuh tu buat buat undang-undang tak betul. Ha, kalau aku mati kat rumah ni wik adikmu. Kau ni, oh wik orang itu, wik orang ni. Jadi masalah. Anak dia pun duk pergi tahu, hey, ayah wisaya ni. Wasiat. Wasiat apa kamu semua ahli pusaka tak payah wasiat. Ahli pusaka la wasiat li waris, pewaris tak boleh wasiat. Cukup dengan harta yang kita ada ni, kita bahagi mengikut apa yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau duk main wasiat atau wasiat ni, maka sukar Ya maka kita dengan membetulkan wasiat itu menurut atur agama Maka tidaklah berdosa Manakala kita tengok wasiat ini tak betul Kita betulkan Mengikut channel syariat yang dibenarkan oleh Allah Ta'ala Sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani Ini ayat Quran ini Menceritakan kepada kita tentang kedudukan wasiat itu besar Sebab apa dia menjadi harta yang diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla Untuk kita beri kepada orang lain setelah kita mati Kesimpulan daripada ayat ini al-fawaid at-tarbawiyah yang pertama sekali ahammiyat silaturrahim. Kepentingan menjaga silaturrahim. Saya nak kata kajian bukan kajian. Tapi maklumat kita dapat. berlakunya perbalahan per, di antara adik-beradik. Lepas ayah mati. Punca daripada mana? punca daripada kepincangan bapa ataupun ibu beri kepada anak-anak harta dia tidak tidak adil. Banyak. Baru ni anak jumpa sahabat kita, dia mari cerita bila dia dengar kuliah kita tentang cerita wasiat, dia kata benar sekali ustaz apa yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla bahawa berlaku perbalahan di antara adik-beradik ini sebab ni. Ayah dia sendiri hidup bagi senyap-senyap. Bila-bila anak anak duduk kat rumah, pagi-pagi mari duduk gosok betih mak. Duduk micik kata orang okay, Mau nak makan apa hari ni? Oi, nasi lemak, nasi lemak. air ikan bakar ke daging bakar? Oh, beli belaka. Gak kena lagu ni kat mak boy. Lama-lama gak. Anu. Rumah kedai tu mak nak wis apa? Ambil kemong. Ha, monggo baik. Anak di hodok jauh ni tak tak leh nak micik betih. Balik air raya pun jam. Tak dapat. Bila mati, amulah. Oh ni mak wik aku, oh ni ayah Jadi mana orang lain? Maka timbul perbalahan. Jadi kita kena ingat bahawa jaga hubungan silaturrahim, hubungan anak anak itu berpunca daripada kebaikan yang dibuat oleh mak ayah, maka anak akan baik insya-Allah. Tapi kalau ayah bagi tak betul, anak dia pun akan pincang. Yang kedua, Allah Taala sebut dalam ayat Quran tadi apa? Dia kata apa? Uh, hak haqqan alal muttaqin menjadi kewajipan bagi orang yang bertakwa maka orang yang muttaqin orang yang bertua orang yang bertakwa saja orang yang menjaga ketetapan Allah azza wa jalla yang ketiga sekiranya sekiranya apa sekiranya anak-anak kita ayah dia buat wasiat tak betul maka menjadi kewajipan kepada kita memperbetulkan wasiat itu Mudah-mudahan Allah SWT beri kepada kita kepahaman yang baik dan kedudukan yang benar. Jadi para jemaah sekalian, itu di antara apa yang kita dapat. Jadi bagi jemaah yang nak dapat maklumat yang lebih panjang tentang wasiat ini, tuan-tuan boleh tengok huraian ana dalam kitab Al-Fiqhul Manhaji, Fiqh Manhaji jilid yang kelima jilid yang kelima dalam siri yang keenam dalam babul wasiah kita hurai panjang di situ tentang wasiat-wasiat rukun dia nya dalil-dalil pensyariatan syarat-syarat dia siapa dia yang boleh bagi wasiat siapa dia penerima wasiat dan barang-barang wasiat itu apa insyaallah tuan-tuan boleh tengok di dalam rakaman kita yang sudah ada yang sudah lepas jadi hari ini dalam ayat tafsir kita ni kita ringkas sajalah kerana kita tidak uh, bincang panjang di sini. Jadi alhamdulillah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam ayat yang berikutnya iaitu dalam surah al-Baqarah ayat yang ke 183 dalam ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kita akan berpuasa di dalam siri yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin